أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي إلى يوم المعاد. اللهم يا فتاح، اللهم يا عليم، اللهم يا خبير، اللهم يا مبدئ، اللهم يا معيد. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita tafsir harfiah surah Al-Anfal. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala, dan saya secara pribadi mengucapkan saya secara pribadi merasa seronok dapat kembali dan bahagia dapat bertemu tuan-tuan dan puan-puan ya. Saya menganggap Masjid Ghufran adalah tapak pertama saya memulai mengajar kepada masyarakat luas tuan-tuan. Kalau nak dijadikan ini macam bonda bagi saya lah tak betul tempat bagi saya memulai mengajar ke pelbagai tempat. Di sinilah saya bermula dan alhamdulillah hari ini dapat kembali macam balik kampung pula jadi dia macam kembali bertemu dengan ibu-ibu sendiri So tuan-puan dikasih sekalian, semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati pertemuan kita ini dan merahmatinya dan menjadikannya asbab untuk kita bertemu di syurga nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di syurga kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, pertemuan kita terakhir hari itu, siapa ingat lagi bulan apa kita terakhir lu? Bulan Mac 11 Mac 11 Mac 2020. Hari itu kita pertemuan terakhir kita. Dan berapa bulan itu kira agak-agak? 6 bulan 6 bulan. Okey. Oh. So cuti satu sem cuti satu sem kita. Alhamdulillah. So sekarang kita sem baru insya-Allah Baik, tuan-puan dan kasih sekalian, maknanya kita berhenti pada hari itu adalah pada ayat ke-60 daripada surah Al-Anfal, dan kita hari ini insya-Allah akan sambung daripada ayat 61 sampai 64 Mari kita baca terlebih dahulu dan sila tuan-puan baca selepas saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa in janahu lis-salmi fajnah laha. فاجنح لها وتوكل على الله. فاجنح لها وتوكل على الله. إنه هو السميع العليم. إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله. هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. وألف بين قلوبهم. وألف بين قلوبهم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم. ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. إنه عزيز حكيم. إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله. يا أيها النبي حسبك الله. حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. صدق الله العظيم. Baik, mari kita terjemahkan secara harfiah ayat-ayat kita ini terlebih dahulu. Dan siapa di antara tuan-puan yang ada nota yang boleh menulis terjemahan di bawah dia tu, tuan-puan terjemahkanlah Wa in dan jika. Wa in dan jika. Janahu mereka cenderung. Janahu mereka cenderung lisalmi kepada perdamaian. Perdamaian. Dan jika mereka cenderung kepada perdamaian, fajnah maka cenderung jugalah. Maka cenderung jugalah laha kepadanya. Wa in janahu lis-salmi dan jika mereka cenderung kepada perdamaian, fajnah laha
maka cenderung jugalah kepadanya. Wa tawakkal 'ala Allah, dan bertawakallah kepada Allah. Dan bertawakallah kepada Allah. Innahu, sesungguhnya huwa, dialah, sesungguhnya dialah as-sami'u, yang maha mendengar, al-alim, lagi maha mengetahui. Sesungguhnya dia yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Wa in yuridu, dan jika mereka mahu, wa in yuridu, dan jika mereka mahu, an yakhda'uka, menipu kamu. Jika mereka mahu menipu kamu, fa inna, maka sesungguhnya, hasbaka, cukuplah bagimu, Allah. Maka sesungguhnya cukuplah bagimu Allah sahaja. Huwallazi, dia yang ayyadaka, meneguhkan. Dialah yang meneguhkan atau memberi kekuatan kepadamu. Dialah yang memberi kekuatan kepadamu, binasrihi, dengan pertolongannya. Dialah yang memberi kekuatan kepadamu dengan pertolongannya, wabil mu'minin, dan dengan wabil mu'minin apa? Dan dengan orang-orang yang beriman. Wa allafa, dan dia yang mempersatukan. Wa allafa, dan dia mempersatukan. Menyatukan, menyatukan boleh. Persatukan atau menyatukan, minta maaf. Wa allafa, dan dia menyatukan, baina, di antara, qulubihim, hati-hati mereka. Dan dia yang menyatukan di antara hati-hati mereka. Lau anfaqta, jika engkau mengeluarkan atau menginfakkan kekayaan, mengeluarkan atau menginfakkan, ma fil ardi, apa yang ada di bumi. Jika kalau engkau menginfakkan apa yang ada di bumi, jami'an, mana jami'an? Semuanya. Jika engkau menginfakkan apa yang ada di bumi semuanya, ma ini manafi, tidak, tidak akan, tidak akan, ma allafta, tidak akan akan menyatukan, tidak akan engkau menyatukan, ataupun tidak akan dapat kamu menyatukan, tidak akan dapat kamu menyatukan, baina qulubihim, di antara hati-hati mereka. Tidak akan dapat engkau menyatukan di antara hati-hati mereka, walakin, dan akan tetapi, walakin, dan akan tetapi, Allahu allafa bainahum, Allah lah yang menyatukan di antara mereka. Akan tetapi Allah lah yang menyatukan di antara mereka.
Innahu sesungguhnya dia, innahu sesungguhnya dia, azizun maha perkasa, azizun maha perkasa, hakim maha bijaksana. Sesungguhnya dia maha perkasa lagi maha bijaksana. Ya ayuhan nabi, wahai nabi, wahai nabi, hasbukallah, hasbuka cukuplah bagimu, hasbuka cukuplah bagimu, Allahu Allah, cukuplah bagimu Allah, wa manittaba'aka, dan sesiapa yang mengikutimu, wa manittaba'aka, dan sesiapa yang mengikutimu, minal mu'minin, daripada orang-orang yang beriman, minal mu'minin, daripada orang-orang yang beriman. Okey, sampai ayat itu kita baca tadi. Dan mari kita terjemahkan. Dan sekarang saya minta tuan-puan untuk terjemahkan apa yang kita dah terjemahkan secara harfiah tadi. Wa in janahu lis-salmi, fajnah laha wa tawakkal 'ala Allah, innahu huwas sami'ul alim. Wa in yuridu ay yakhda'uka fa inna hasbakallah huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin. Dengan pertolongannya dan orang-orang yang beriman. Wa allafa baina qulubihim, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, di antara hati-hati mereka. Walakinnallaha allafa bainahum, innahu azizun hakim. Ya ayuhan nabi, hasbukallah wa manittaba'aka minal mu'minin. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang kasih sekalian, membincangkan ayat 61 ini maknanya kita dah separuh, ya, dah nak habis dah sebenarnya. Bukan separuh lagi, dah nak habis membincangkan surah Al-Anfal. Mana surah Al-Anfal ni hanya dalam 75 ayat sahaja, dan kita sudah sampai kepada ayat 71 sampai 74. Dan tuan-puan dikasih sekalian untuk 61 dan 64. Baik, untuk mengingat kembali pelajaran kita yang lama, dan satu semester kita dah bercuti, maka kita recall balik sikit, apakah peristiwa yang melatar belakangi surah Al-Anfal? Siapa ingat lagi? Ya, perang Badar. Itu perang yang berlaku antara Rasulullah SAW dengan orang-orang kafir Quraisy untuk pertama kalinya. Yang sebelum itu belum berlaku perang secara berhadapan. Dahulu hanyalah sekadar itu menakut-nakutkan je baru. Dan ketika berlaku perang Badar,
berlakulah perang pertama yang menyebabkan adanya kematian dan menyebabkan adanya menang dan kalah, dan juga menyebabkan adanya harta rampasan, ya. Jadi Al-Anfal bermakna adalah harta rampasan yang merupakan hasil daripada kemenangan dalam perperangan. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, orang beriman diuji oleh Allah dengan harta rampasan ini, dan Allah menceritakan pada peringkat awal bagaimana mereka bergaduh, pada peringkat awal mengenai pembahagian harta rampasan. Tetapi Allah Subhanahu wa taala mendidik mereka dengan ayat-ayatnya, dan Rasulullah menyampaikan kepada mereka dan menunjukkan bahawa sifat orang beriman betul adalah seperti ini, seperti ini. Akhirnya sahabat-sahabat Rasulullah SAW bagaimana? Mereka menerima dan mereka membahagi harta rampasan tersebut dengan cara adil sehingga masing-masing merasa puas hati. Harta rampasan pada Nabi-Nabi sebelum Nabi Muhammad SAW adalah tidak dibenarkan, ya, dibagi-bagikan. Itu hanya untuk siapa dia? Untuk pemimpin pada waktu itu, ya. Dia tak dibagi-bagikan, ya. Dan pada zaman Nabi Muhammad SAW barulah dibagi-bagikan, dihalalkan untuk mereka untuk menerima harta rampasan ini. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini dia latar belakang daripada surah Al-Anfal. Maka surah Al-Anfal lebih kepada mendidik Nabi dan sahabat-sahabatnya pasca kemenangan, selepas kemenangan, ya, dan menunjukkan kepada mereka panduan-panduan dalam menghadapi kemungkinan-kemungkinan selanjutnya. Sebab kalau kita menang, musuh tidak akan duduk senang. Mereka pasti akan cuba untuk kembali menyerang, ya. Maka Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada Nabi dan sahabat-sahabat pada waktu itu, pada ayat sebelumnya, supaya sentiasa bersedia, ya, bersedia, ya. Maka Allah Subhanahu wa taala pada ayat 60, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ingatkan Rasulullah dan sahabat-sahabatnya supaya untuk bersedia menghadapi kemungkinan-kemungkinan selanjutnya dengan apa? Iaitu dengan peralatan perang, ya, persiapan latihan, ya. Apa yang patut persiapkan untuk itu, sebab musuh pasti akan datang menyerang kembali. Mereka tak akan senang dengan kekalahan mereka itu. Maka persiapkan diri kamu, mastata'tum min quwwatin, daripada kekuatan apapun yang kamu miliki, wa min ribatil khail, itu pasukan berkuda, turhibuna bihi aduwallah, yang boleh menyebabkan musuh kamu itu merasa gerun, merasa takut, ya, wa aduwakum, dan dia merupakan musuh kamu juga, wa akharina min dunihim, dan juga orang-orang lain selain daripada musuh kamu yang ada tersebut. Musuh Nabi dan sahabat-sahabat pada waktu itu secara khususnya siapa pada waktu itu, khususnya adalah orang Quraisy. Akan tetapi orang Arab yang lain pun melihat perkembangan yang berlaku pada Nabi dan sahabat-sahabat itu, dan secara tidak langsung dalam hati mereka itu ada juga muncul, kalau Muhammad ni tidak dihalang dari sekarang, maka dia mungkin akan perangi kita juga. Dia juga akan mendatangkan mudarat pada orang-orang Arab yang lain. Maka orang Arab yang lain ketika itu seolah-olah dah bersedia juga menghadapi kemungkinan. Maka dalam perang Uhud nanti tuan-puan, maka orang Arab mula membantu orang-orang Quraisy bersama dengan orang-orang Quraisy. Dan kemuncaan nanti tuan-puan dalam perang Khandak nama dia, ataupun perang Ahzab. Ahzab ini adalah orang-orang Arab majoritinya sepakat menolong orang Quraisy untuk menghancurkan pasukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So saudara fillah yang dikasihi, disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala Nabi Muhammad untuk bersiaga pada waktu itu untuk menghadapi kemungkinan. La ta'lamuhum, la ta'lamunahum. Sahabat Nabi dikata, mungkin kamu sekarang ni tak tahu apa yang mereka rancang dan apa yang akan berlaku ke depannya. So be prepared, ya.
sentiasalah untuk bersedia. Maka ini yang diingatkan, ya. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, untuk berperang pastilah akan mengeluarkan kos dana, ya. Maka digalakkan kepada Nabi dan sahabat-sahabat pada waktu itu untuk berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah, "Wa ma tunfiqu min syai'in fi sabilillah yuwaffa ilaikum." Apa yang kamu infakkan itu akan balik kepada kamu nanti. Balasan yang kamu dapatkan nanti berganda-ganda, sempurna nanti. Wa antum la tuzlamun. Insya-Allah kalau kamu ikhlas, semua itu akan balik pada kamu dan tak akan pernah dizalimi nanti. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, pada ayat yang lepas disuruh Nabi dan sahabat-sahabat untuk bersedia, ya. Tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, adakah Islam benar-benar nak berperang selalu? Ya. Maka ayat yang kita baca tadi itu memberi panduan kepada kita tabiat semula jadi orang Islam, orang beriman, ya. Dan ini sebagai panduan bagi kita juga dalam keadaan tertentu, yang mana kata Allah Subhanahu wa taala, wa in janahu lis-salmi, kalaulah mereka cenderung kepada perdamaian. Ini wa in janahu, dalam bahasa Arab apabila digunakan in, tuan-puan, ini adalah possible, sesuatu yang mungkin berlaku, ya. Akan terjadi nanti, bukan definite, tak. Ini adalah possible, kemungkinan. Kemungkinan mereka itu cenderung kepada perdamaian. Arti kata selepas mereka berperang, ada masanya mereka rasa penat dah kita perang ni, kita berdamailah, tak payah nak perang lagi. Dan ini dalam keadaan tertentu tuan-puan kita jumpa, ya. Sekarang ini pun, ya, mereka kadang-kadang dah penat perang, ya kan. Akhirnya apa? Mereka melakukan ceasefire. Apa istilah orang Inggeris? Apa itu? Ceasefire adalah gencatan senjata, ya kan. Mereka melakukan gencatan senjata, tuan-puan, ya. Embargo masih ini lagi tu, ya. Tapi ini adalah berhenti berperang, berhenti menyerang, ya. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, kalau itu kecenderungan mereka, kita orang Islam macam mana? Kita lebih cepat dan pantas lagi menyahut perdamaian itu. Fajnah laha, ya. Kalau memang cenderung, kamu nampak, kamu nilai bahawa mereka ini inginkan perdamaian, tidak ingin berperang lagi, maka fajnah laha. Fajnah apa? Cenderung jugalah terima, ya, sambutan perdamaian yang mereka inginkan tersebut. Jangan teruskan berperang. Maknanya berperang dalam Islam, tuan-puan, bukan tujuan, ya, bukan matlamat, bukan cara juga untuk mengaut kekayaan ataupun mendapatkan income negara, ya kan. Ia hanyalah salah satu cara untuk mempertahankan diri, supaya musuh-musuh ini tidak sesuka hati, ya, menyakiti ataupun, ya, melakukan apa yang mereka inginkan terhadap bangsa dan negaranya, orang-orang yang beriman. Maka Allah Subhanahu wa taala fajnah laha. Dan jelas tuan-puan dikasihi sekalian, ketika berlakunya gencatan senjata tersebut, dalam hati kita ada keraguan. Sebab ini musuh, ya kan? Musuh ni boleh menipu ni. Kadang-kadang mungkin mereka kata kita nak berdamai, dan kita pada waktu itu tuan-puan relax lah, ya kan? Tengok dia tak nak perang lagi dah, maka kita pun relax. Kata Allah Subhanahu wa taala, jangan lupa wa tawakkal 'ala Allah, ya. Maka bergantunglah dan bertawakallah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan menarik dalam ayat ini, tuan-puan dikasihi sekalian, biasanya tawakal ni, tuan-puan, Allah tu kat depan tahu. Biasanya ayat Al-Quran kalau kita tawakal, wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, ya kan? Dalam bahasa Arab, tuan-puan, dalam ilmu balaghah, kalau duduk ke depan, maknanya dia hanya kat sana. Hanya kepada Allah kamu bertawakal. Contoh dalam surah apa dah? Alam Nashrah, ya.
Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faraghta fansab farghab. Wa ila rabbika, kepada Tuhanmu kamu hanya berharap. Jadi harapan itu kena gantungkan kepada Allah saja, ya. So tuan-puan dikasih sekalian, tawakal pada ayat yang lain kalau tuan-puan nampak kebanyakannya didulukan Allah tu. Yang menunjukkan bahawasanya ada pada situasi tuan-puan, kita hanya perlu menggantungkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa. Dan ada situasi-situasi tertentu yang mana kita pun perlukan pergantungan pada yang lain. Saya nak tanya pada tuan-puan, di sini Allah suruh kita bertawakal. Dan pada ayat yang lepas ni nanti ada cukuplah Allah bagimu. Siapa lagi selain Allah? Siapa lagi? Cukuplah Allah bagimu. Dikatakan pada Rasulullah SAW. Siapa lagi lepas tu? Dan apa tadi kak? Dan orang-orang beriman. Maknanya apa di sini? Bergantung kepada Allah dan bergantung pada orang-orang yang beriman. Diajar Nabi untuk juga ambil berat dengan orang beriman. Ya? Dan tuan-puan nampak di sini bahawasanya bukan hanya kepada Allah, betul tak? Dan kepada Allah dan kepada orang beriman. Maka karena adanya pergantungan lain kepada selain Allah, maka diletakkan Allah tu kat belakang. Kalau dalam situasi tertentu yang hanya untuk Allah, macam mana? Di depan. Jadi ada dalam situasi tuan-puan, kita hanya menggantungkan semua harapan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dalam situasi perang tuan-puan, mahu tak mahu kita perlukan orang beriman, perlukan pasukan kita. Kita tak akan mungkin berperang sendiri. Ya? Dalam buat kerja kadang-kadang tuan-puan seperti itu juga. Kita jelaslah hati kita bergantung kepada Allah, tetapi kita perlukan tim, ni kan? Pasukan yang support kita, bantu kita. Dan jelaslah mau tak mau kita berharap kepada mereka. Berharap di sini tuan-puan, diharap dalam bentuk adalah boleh membantu kita, ya, menolong kita. Jadi diingatkan pada Nabi nanti tuan-puan supaya jaga hubungan kamu dengan orang beriman juga. Ya. So Allah kata, apabila kamu menerima tawaran perdamaian dengan orang-orang kafir tersebut, maka jangan lupa bertawakal kepada Allah. Ini dulu. Tawakal kepada Allah ini dulu, ya. Jangan kita lupa dahulukan makhluk dulu. Saya sangat bergantung kepada kamu, wahai pasukan aku, dan kita lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan. Kata Allah, fatawakkal 'ala Allah. Tawakal kepada Allah dulu, ya. Innahu huwas samiul alim. Sesungguhnya, tawakal kita dalam bentuk macam mana tuan-puan? Tawakal kita kepada Allah dalam bentuk macam mana tuan-puan? Dalam bentuk berdoa dan menyampaikan kepada kita, ya Allah, aku perlukanmu, ya Allah. Ya? Kita menyampaikan apa yang ada dalam hati kita. Ini tawakal kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tahu bahawa Allah yang membantu kita, yang menolong kita, maka kita submit apa yang merupakan keinginan kita. Ya Allah. Maka sambungan daripada tawakal itu adalah innahu huwas sami'u. Dia maha mendengar. Sebab apa? Orang tawakal biasanya macam mana? Dia berdoa kepada Allah Subhanahu. Dan Rasulullah SAW seperti itu juga. Apabila dia mengharapkan pergantungannya kepada Allah, dia berdoa kepada Allah, ya Allah, ya, kalau bukan Engkau, siapa lagi yang akan menolong pasukan ini? Ya Allah, kalau dalam perang Badar, ya Allah, kalau mati sahabat-sahabat aku ni, tak akan ada lagi dah orang yang akan menyembah Engkau di muka bumi ini. Ini dinyatakan oleh Rasulullah SAW. So tuan-puan, tanda tawakal kita kepada Allah adalah kita berdoa. Kita sampaikan hasrat hati kita. Dan Allah kata, innahu huwas samiul alim. Dia maha mendengar apa yang kita nyatakan tersebut, dan dia juga maha mengetahui apa yang ada dalam hati kita, apa yang menjadi keinginan kita. InsyaAllah Allah tak akan sia-siakan. Baik, lebih lanjut tuan-puan dikasihi sekalian, Allah menjelaskan memang akan ada kemungkinan penipuan ini, ya.
ia berdamai atau orang kafir ni berdamai hanya untuk strategi saja, taktik perang, kan? Ya. Ketika dia lemah maka dia sahutlah perdamaian. Tapi ketika dia kuat dia balas balik. Ya. So tuan-puan dikasih sekalian, Allah bagi panduan. Wa in yuridu an yakhda'uka. Jika mereka memang benar-benar nak menipu kamu melalui strategi gencatan senjata ini, strategi berdamai dalam tempoh tertentu, maka jangan lupa selalu menggantungkan harapanmu kepada Allah Subhanahu. Fa inna hasbakallah. Dalam arti kata, engkau terima jugalah perdamaian tu. Ya. Ini nampak tuan-puan, kalau orang mengulurkan perdamaian, terima dulu. Ya, terima. Tapi dalam masa yang sama kita berjaga-jagalah. Maka ayat sebelum perdamaian tuan-puan disuruh kita untuk bersedia selalu. Ya, jangan leka. Jadi apapun berlaku nanti, kamu sudah bersedia, dalam masa yang sama hubungan kamu dengan Allah tak putus. Ini yang sangat penting. Ya, kalau mereka menipu itu kemungkinan besar akan berlaku, kata Allah. Tetapi apa itu? Hubungan kamu dengan Allah jangan putus. Fa inna hasbakallah huwallazi ayyadaka binasrihi. Dialah yang akan memberi kekuatan kepadamu. Dia akan membantu kamu, menolong kamu. Menunjukkan di sini tuan-puan bahawasanya dalam jiwa orang beriman ketika berperang, ketika melakukan apapun juga, pergantungan kepada Allah itu lebih daripada yang lain. Kuat. Ini sangat penting tuan-puan. Dan tuan-puan jangan cerita pasal perang saja. Sebenarnya dalam harian kita pun berhadapan dengan situasi-situasi macam ni juga. Ya? Bukan berperang dengan orang lain pun, Ustaz. Saudara mara juga. Gaduh Ustaz, lepas tu dia nak minta damai, minta baik balik. Macam mana Ustaz? Sahut, terima. Tuan-puan jangan sombong, jangan tuan-puan menolak. Nanti engkau sekejap je ni, lepas tu nak cari gaduh balik, kan? Prinsip orang beriman sentiasa menghulurkan tangan perdamaian. Ini kena pegang ni. Kalau dengan orang kafir pun kita laju untuk berdamai, semestinya dengan orang Islam dan orang beriman, tuan-puan kasih sayang, kita pun kena pantas macam tu juga. Ya. Jangan kita merasa biasanya tuan-puan, kalau tuan-puan nak berdamai dengan orang-orang beriman ni tuan-puan, bisikan syaitan sangat dahsyat tahu. Dia akan masukkan sangkaan-sangkaan yang menyebabkan tuan-puan tak payahlah. Ini dia memang lagi dahsyat daripada orang kafir tu. Orang kafir kadang-kadang memang tak apalah, kan? Tapi dia orang beriman lagi. Sebab orang beriman ni kita akan selalu jumpa dia, kan? Orang Islam ni kita akan berhadapan dengan dia, kan? Maka dulu tuan-puan dalam surah Al-A'raf kita diajar tahu. Diajar macam mana menghadapi bisikan syaitan yang memang dalam memaafkan, dalam berdamai sesama kita orang beriman, dia akan cucuk itu jarum permusuhan itu akan dia besar-besarkan tuan-puan. Dia akan tebarkan pada kita. Maka ingat tuan-puan kasih sekalian, kita orang beriman kalau nama dia perdamaian, kita mesti orang yang pertama. Bahkan kita yang menawarkan. Rasulullah SAW, tuan-puan dan kasih sekalian, hendaklah kamu orang yang pertama memulai salam. Mulai salam apa tu? Kita yang menyampaikan salam dulu. Dia kata, kalau memang ada pergaduhan antara kita adalah, maka jangan tunggu orang akan minta maaf ataupun nak berdamai dengan kita. Tak apa, sebagai orang beriman kita tebalkan muka kita. Minta maaflah saya kalau memang saya salah. Ini merupakan sikap sejatinya orang beriman. Dia sangat mudah bekerjasama dan berdamai, bertolak ansur. Dia tak menyimpan dendam sangat dalam dada. Ini sifat orang beriman, tuan-puan. Dan tuan-puan ketika
fikiran-fikiran negatif itu datang dalam kepalanya, tuan-puan. Syaitan-syaitan membisikkan perkara-perkara yang tak patut, tuan-puan. Apa yang perlu dia tepis, tuan-puan? Aku ada Allah. Kena balikkan pada Allah cepat. Kena balikkan kepada Allah cepat. Allah tak apalah. Allah suruh aku berdamai, aku berdamai je lah. Apa pun berlaku lepas itu Allah punya kerja. Kalau tuan-puan serahkan kepada Allah, tuan-puan, dia buat lebih baik daripada apa kita minta. Dia akan buat sesuatu yang menyebabkan tuan-puan akan lebih puas hati. Kadang-kadang kita nak cara kita kan, aku nak dia macam ni nanti. Itu bisikan syaitan. Tapi kalau tuan-puan serahkan, ya Allah, engkau buatlah apa engkau nak, yang patut untuk perkara ini. InsyaAllah, tuan-puan, Allah akan bagi yang lebih baik, menyebabkan kita puas hati, redha nanti. Kita redha nanti. Baik, saudara fillah yang kasih, jangan lupa ni, pergantungan kita kepada Allah dalam situasi kritikal seperti dalam perang ini mesti kuat. Jangan bergantung dengan diri kita. Jangan bergantung dengan kekuatan kita. Kadang-kadang kekuatan kita menipu, tuan-puan. Kita rasa kuat, ternyata musuh lagi kuat, kan? Oleh itu, bergantunglah dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah akan mencukupkan bagi kita apa yang patut nanti. Huwallazi ayyadaka binasrihi. Nanti dia akan kuatkan kamu dengan dia tolong langsung. Tolong langsung dengan apa, tuan-puan? Menurunkan malaikat. Seperti yang berlaku dalam perang Badar. Dia turunkan malaikat, tuan-puan. Ataupun, tuan-puan, dan yang kedua adalah dia akan tolong kita dengan adanya orang yang support di sekeliling kita, yang mereka ini tahu siapa kita. Maka Nabi SAW dikenali oleh sahabat-sahabatnya. Sahabat dia tahu betul bagaimana Rasulullah SAW. Dia seorang yang baik, maka dia tolong, dia bantu. Ke dalam perang Badar kita ingat, tuan-puan, bahwasanya Rasulullah SAW sebelum berperang minta pendapat sahabat-sahabat ni daripada Ansar, kan? Minta pendapatnya. Aku minta kamu keluar bukan nak berperang, tapi situasi sekarang ini memaksa kita berperang. Kamu ada pilihan, nak balik ke Madinah atau nak bersama dengan kami, orang-orang Muhajirin, menghadapi orang Quraisy. Sebenarnya cerita orang Quraisy ni, masalah kami orang Muhajirin sebenarnya, kan? Cerita orang Quraisy ni adalah cerita orang Nabi dan orang Muhajirin. Orang Ansar engkau sebenarnya tak ada apa-apa dalam isu ni. Maka itu kamu ada pilihan. Apa sahabat Nabi daripada Ansar kata, ya Rasulullah, kami akan pertahankan engkau dengan nyawa kami sendiri. Ini tuan-puan kasih sekalian, apa poin dekat sini, tuan-puan? Hati orang beriman digerakkan oleh Allah untuk membantu Nabi dengan sebulat, ini dia, sebulat suara, tuan-puan. Menyebabkan, tuan-puan kasih sekalian, Rasulullah ketika itu bangkit semangat, kan? Dan inilah kadang-kadang, tuan-puan kasih sekalian, cara Allah menolong kita bukan hanya direct dengan dia, kadang-kadang melalui orang-orang sekeliling kita yang support kita, yang mendukung perjuangan dan usaha kita. Ini cara pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-puan kena berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala dan berterima kasih kepada orang-orang yang support ini. Dan saya cukup berterima kasih pada tuan-puan yang ada dekat sini, yang support saya masa PKP ikut program online, kan? Alhamdulillah ramai itu, dan sampai sekarang masih kita lanjutkan program online kita. So, saudara fillah ni kasih sekalian, cara Allah tolong kita, dengan cara apa? Dia langsung berikan pertolongan dengan mendatangkan para malaikat, dan juga adalah support daripada orang-orang sekeliling kita yang percaya kepada kita, yang beriman pada kita. Dan tuan-puan dikasih sekarang, kita kena ingat, orang yang tak percaya pada kita confirm akan mempertikaikan kita, akan cari pasal dengan kita. Dan tuan-puan dikasih sekalian, don't worry. Maka Allah ingatkan,
hasbukallahu wa manittaba'aka minal mu'minin. Nanti pada ayat yang ke berapa? Ayat yang ke 64 nanti. Jangan lupa, hanya cukup engkau dengan orang-orang beriman saja. Ya. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka Allah Subhanahu wa taala memberitahu kepada kita cara Allah membantu kita melalui orang beriman, apa dia? Allafa baina qulubihim. Itu apa? Dengan cara menyatu padukan hati-hati mereka. Hati mereka siapa maksud itu? Hati orang beriman. Dijadikan mereka itu apa nama dia? Sebulat kata menolong Nabi, mempertahankan Nabi. Ini dia. Yang mana orang Muhajirin dan orang Ansar ketika itu elok. Dan secara khususnya orang Ansar, tuan-puan. Orang Ansar ni mereka ada dua kabilah besar dia, Aus dan Khazraj nama dia. Aus dan Khazraj ni, tuan-puan, beratus-ratus tahun lamanya asyik berperang je. Tak pernah bersatu. Tak pernah bekerjasama. Ya? Akan tetapi ketika Nabi SAW datang ke Madinah, elok mereka. Ya? Lembut hati sesama mereka. Tak ada lagi bergaduh dah. Adalah gaduh sikit-sikit, tapi apa? Dapat dilerai, dapat diselesaikan dengan mudah. Ya? Bersatu hati mereka. Bekerjasama. Orang-orang Yahudi yang ada di Madinah melihat persatuan antara kaum Aus dan Khazraj, tuan-puan, sakit hati tengok. Sebab apa? Orang Yahudi mengambil kesempatan daripada pergaduhan kaum Aus dan Khazraj ni dulu. Ya? Sebahagian mereka support Aus, sebahagian mereka support Khazraj. Ya? Maka apabila mereka ada kepentingan, tuan-puan, dia cucuk si Aus ni, cucuk si yang satu lagi cucuk si Khazraj, kemudian perang. Maka mereka mengaut keuntungan dengan apa? Dengan kalau kat sana korma yang harga kan, kalau berperang, tuan-puan, siapa nak beli korma kan? Maka mereka beli awal-awal. Lebih kurang sekarang, tuan-puan, orang-orang Islam bagi bergaduh. Kemudian musuh ini, tuan-puan, jual senjata. Ya, dia jual senjata kepada Arab Saudi, dan ini ni jual senjata kepada orang Yaman. Dan senjata ini digunakan untuk perang sama mereka, untuk bunuh sesama mereka sendiri, saudara mereka sendiri. Dan ini yang kadang-kadang, tuan-puan sekalian, kita sedih, tak habis-habis. Dan Buya Hamka dalam tafsirnya ketika mentafsirkan ayat ini, orang Arab ini paling susah bersatu. Ya, dalam sejarah dan sampai sekarang mereka paling susah bersatu. Turun pada mereka. Sebab dia adalah tabiat mereka seperti itu. Semula jadi. Kauman. Sistem kaum-kaum itu wujud di antara mereka. Dan tuan-puan, dan mereka bangga dengan kaum tadi itu. Kabilah dia itu sendiri. Menganggap kabilah dia itu lebih. Tuan-puan kasih sekalian, saya semasa ada di negara Arab, tuan-puan, nampak sendiri, tuan-puan. Diorang ni perkara remeh pun gaduh, bertekak, tuan-puan. Kadang sampai nak bertumbuk tu pun ada. Tapi menarik dia, tuan-puan, lepas berapa lama salah dia peluk pula balik. Peluk-peluk lepas tu gaduh balik. Orang Melayu pening kepala. Kan? Apa kau kata gitu dah baik-baik, lepas tu bergaduh pula balik. Lepas tu sebelum ni kau memang bergaduh, lepas tu macam elok balik, kan? Dia, so tuan-puan kasih sekalian, maka sekarang ni, tuan-puan, negara Arab ada persatuan Arab, negara-negara Arab tahu. Ada persatuan negara-negara Arab, tuan-puan. Ya? Dan dalam persatuan, tuan-puan, tak pernah satu kata, tak pernah berdamai, tak pernah bersatu. Ya? Dan tuan-puan kasihan, taksub negeri dan ini nampak betul. Ya? Dulu masa saya di Libya, tuan-puan, Gaddafi ini sebenarnya dia cenderung untuk menyatukan orang Arab ni, tahu. Ya, dia ada tu. Tapi karena dia dari Afrika, tuan-puan,
bukan daripada tanah Arab sendiri. Orang Arab seperti Saudi dengan tak pandang. Tak pandang. Dia look down. Dia tak pandang, tuan-puan. Maka akhirnya, tuan-puan dan kasih sekalian, Gaddafi ni pandang Afrika. Maka dia buat satu persatuan, Africa United nama dia. Dia support orang Afrika. Tu orang Afrika sayang sangat kat Gaddafi dulu, tuan-puan. Dia bagi bantuan. Dengan Gaddafi sendiri kata, aku dah fed up dengan kau orang Arab, dia kata. Dia memang sakit hati. Sebab masing-masing, tuan-puan dan kasih sekalian, nak tunjuk terror je, nak tunjuk hebat je. Tak boleh nak apa? Nak apa tu? Kalau persatuan ni, tuan-puan, betul ansur. Kenapa Aus dan Khazraj, tuan-puan dan kasih sekalian, boleh bersatu? Dan orang Muhajirin dengan Ansar? Sebab dia betul ansur. Sifat tolak ansur itu disebutkan oleh Allah dalam surah Al-Hasyr, tuan-puan. Bagaimana bertolak ansurnya orang Muhajirin, orang Ansar ni, tuan-puan. Orang Muhajirin datang, disediakan tempat. Ambillah rumah aku ni, ambillah tanah aku ni. Bahkan sampai apa tu, ambillah bini aku ni. Pernah ada kan? Ya. Ada di antara mereka seperti itu. Mana nak dapat, tuan-puan? Kalau berdasarkan kajian penulis, tuan-puan, menyerahkan isteri ini merupakan satu aib besar bagi orang Arab. Dia takkan pernah buat. Jangankan isteri dia, tuan-puan, anak kabilah dia kahwinkan dengan orang kabilah, dia tak bagi. Itu yang asal dia. Dan ini orang Muhajirin datang ke Mekah, ke Madinah, dia kata, lalu dia dah kahwin, dia nak bagi. Ini merupakan satu, nama istilah dalam bahasa Arab, tanazul, tuan-puan. Tanazul itu, tuan-puan, merendahkan diri, mengambil pendekatan itu tak seperti biasanya. Pendirian dia macam ni, tuan-puan, tapi dia turunkan. Nama dia tanazul, daripada nazala, turun. Tanazul, dia tanazul. Dia merendahkan dirinya, tuan-puan, sampai dia buat itu. Apa yang menyebabkan itu, tuan-puan? Iman yang boleh seperti itu. Maka tak akan boleh menyatukan orang-orang ini, tuan-puan, melainkan adalah iman. Kalau iman dia dulukan, baru dia akan bersatu. Maka Allah menyebutkan di sini tentang orang beriman yang support Nabi itu, sifatnya adalah bil mukminin. Yang bil mukminin yang macam mana? Bil mukminin allafa baina qulubihim. Yang Allah satukan hati mereka. Maka nikmat paling besar, tuan-puan, apabila kita bersatu hati. Kalau kita dalam keluarga, tuan-puan, sama, ini kita boleh mengalah, kan? Masing-masing ada boleh apa tu, give and take, boleh memberi. Ini satu nikmat, tuan-puan, satu nikmat yang perlu kita syukuri. Tanda, tuan-puan, dalam keluarga kita itu ada iman. Tapi kalau sebahagiannya ada iman, sebahagiannya ada nifak, tuan-puan, inilah hancur jadi dia. Tak jadi-jadi persatuan, kesatuan dalam keluarga kita. Baik. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan betapa mahalnya persatuan hati ini dengan mengatakan, lau anfaqta ma fil ardi jami'an. Ini menunjukkan betapa mahalnya kesatuan hati ini. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an. Kalau kamu menginfakkan semua yang ada di muka bumi ni. Apa yang ada di muka bumi, tuan-puan? Semua benda. Harta dalam bentuk emas mereka, semualah. Kamu infakkan semua itu untuk apa? Untuk menyatukan hati di antara manusia. Ma'allafta baina qulubihim. Kalau Allah kata tak boleh nak bersatu, tak akan bersatu punya. Engkau buatlah kempen satu apa? Satu Malaysia, kan? Minta maaf, kita pun nak celitik, Tapi, tuan-puan, ini realiti dia, tuan-puan, kalau Allah tak izinkan, tak akan jadi. Maka sangat penting kita
balikkan pada Allah Subhanahu wa taala, meminta kepada Allah. Maka Nabi suruh hasbukallah tadi tu, tawakkal 'ala Allah, bergantung pada Allah Subhanahu wa taala. Minta pada Allah, ya. Doa kepada Allah agar disatukan hati-hati kita. Tuan-puan, jangan fikir luar sangat bangsa kita ni. Kita ahli keluarga pun minta pada Allah agar disatukan hati kita, ya. Sehingga kita bekerja sama dalam kebaikan dan diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mahalnya ni. Jadi mahal kesatuan hati itu adalah itu semahal dunia dengan segala isinya ni. Ya. Sangat mahal, tuan-puan. Sangat mahal. Maka sekali lagi saya kata tadi, kalau tuan-puan dapatkan keluarga yang boleh tanazul satu sama lain tu, bertolak ansur satu sama lain, dan ini makna tuan-puan lebih mahal bagi tuan-puan daripada kekayaan. Orang mungkin dikatakan jutawan, bilioner umpamanya kan, tapi tengok tuan-puan sesama ahli keluarga gaduh. Tak nikmat pun kekayaan tu. Tak ada nilai pun. Tapi tuan-puan, tak adalah kaya, tapi cukuplah untuk kita hari-hari, tuan-puan, dan kita bahagia anak beranak, adik beradik, tuan-puan, bekerja sama, tolong menolong satu sama lain, ya. Antara contohnya Kak Zaitun, adik beradik dia jaga mak dia. Alhamdulillah, ya. Ini di antara contoh lah, yang saya kenal, saya rasa tuan-tuan perempuan insya-Allah seperti itu juga, So tuan-puan, nikmat Allah ni, nikmat Allah. Nikmat Allah, ya Allah. Tuan-puan syukurilah itu. Maka dalam surah Ali Imran sendiri, tuan-puan, Allah suruh itu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kamu dengan tali Allah dan janganlah kamu bercerai-berai. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, dan ingatlah nikmat Allah kepada kamu yang dahulu kamu ala syafa, berada dekat dengan jurang api neraka, maksudnya bergaduh-gaduh, berperang-perang, lalu Allah Subhanahu wa taala satukan hati kamu, dijadikan kamu bersaudara, kata Allah. Asbahtum ikhwana, kamu menjadi bersaudara. Itu satu nikmat yang besar, dan ingat selalu itu. Alhamdulillah ya Allah, ya. Alhamdulillah ya Allah. Maka kita berterima kasih, tuan-puan. Kadang-kadang didikan mak ayah pun memberi peranan, ya kan. Alhamdulillah mak ayah kita dapat tak bergaduh, ya kan, suka bekerjasama dengan adik-beradik dia, anak-anak dia pun dididik supaya menghormati adik-beradik, ya kan, jangan bergaduh. Walaupun tabiat budak-budak sama kecil-kecil, apa tabiat dia? Gaduh. Maka sangat penting peranan ibu bapa mendidik. Kalau tak bergaduh itu, dia akan terbawa sampai ke besar, tahu. Kita kena damaikan dia. Kita ada suruh dia betul ansur, ya kan. Ada masa si kakak kena tolak ansur. Ada masalah asyik si kakak yang selalu berkorban, ya kan. Begitulah, tuan-tuan. Tapi itulah nikmat Allah Subhanahu wa taala. Mampu kita bertolak ansur tersebut, satu nikmat Allah yang perlu kita syukuri. Harga nikmat Allah itu berapa, tuan-tuan? Harga nikmat Allah itu apa dia? Iaitu seharga langit dan bumi. Seharga apa yang ada di bumi ni. Saya minta maaf, Lau anfaqta ma fil ardi jami'an, semua yang ada di muka bumi ini kau keluarkan untuk membelanjakan agar berlakunya perdamaian, tuan-tuan, kalau Allah nakkan takkan jadi. Tapi kalau Allah nakkan, tuan-puan, kadang-kadang nak berdamai, tuan-puan, tak ada keluar duit pun. Tak keluar duit pun. Ada jenis orang tu, kita ni ustaz tak adalah nak belanja ke KFC ke buat parti dekat apa nama dia, dekat hotel ke, tak adalah. Kita ni paling-paling pergilah kat kebun buat buah pokok, apa nama itu, pokok rambutan, kan. Buat camping dekat dusun, itu je lah. Kadang-kadang dekat rumah je cuma, tak ada ke mana-mana pun, tapi kita seronok buat barbecue. Best, kan. Ini satu nikmat yang Allah beri kepada kita, yang mana kita perlu apa nama itu, bersyukur, ya. Jadi kata Allah Subhanahu wa taala, ditegaskan, ma allafta baina qulubihim walakinnallaha allafa bainahum. Ditegaskan oleh Allah sini, tetapi Allah lah
Di sini tuan-puan dari segi bahasa Arab tuan-puan, dia datangkan Allah kat depan, menunjukkan Allah lah yang menyatukan antara hati-hati manusia. Maka ada orang nak ambil hati orang kan, ambil hati orang kan, maka dia belanjalah kan, dia bagi ini bagi itu, konon nak bagi orang tu sayang kat dia. Boleh beli sayang ke? Maka cara yang betul tuan-puan belilah sayang itu daripada Allah. Ya, dengan cara apa tuan-puan? Tuan-puan kalau nak betul adalah tuan-puan derma di jalan Allah, supaya Allah jadikan hati-hati kami ini bersatu padu, lembut, dapat bekerjasama, bertolak ansur, kan? Daripada tuan-puan hanya belanja benda-benda yang kadang-kadang apa nama dia tu membazir. Orang tu pun tak guna pun sebenarnya, kan? Orang tu tak perlu pun tapi dalam Islam tuan-puan digalakkan kita untuk berkongsi hadiah. Tahadu tahabbu. Selain itu hadis Nabi Tahadu tahabbu. Berbagi hadiahlah, niscaya kamu saling menyayangi. Tahadu tahabbu. Itu apa arti tadi tu? Berbagi hadiahlah, niscaya kamu akan saling menyayangi. Dan Nabi SAW di antara sifatnya suka berbagi hadiah. Dia suka berbagi hadiah. Zaman sekarang tuan-puan kasihan, berbagi hadiah ini dah mulai dah kurang, kan? Tapi ada juga bila dia birthday antara keluarga. Okey, baik tuan-puan kasih sekalian. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menegaskan di sini bahwasanya yang boleh menyatukan hati manusia hanyalah Allah saja. Ingat ni Dan tuan-puan kasih sekalian, kemampuan Allah untuk menyatukan hati ini merupakan salah satu bentuk keperkasaannya. Maka di ujung ayat tersebut Allah kata, innahu azizun hakim. Sesungguhnya dia apa? Maha perkasa lagi maha bijaksana. Allah itu maha perkasa. Hati kata tuan-puan, hanya dia je yang boleh menyatu hatikan manusia. Nabi SAW pernah minta tuan-puan agar umatnya bersatu, tuan-puan. Pernah tak minta? Dia pernah minta tahu. Dia pernah minta. Ada 3 permintaan dia. Siapa tahu apa yang 3 tersebut? 1, agar dijadikan umatnya paling ramai. Agar apa tu? Pertama adalah dia minta agar umatnya paling ramai. Allah bagi tak? Allah bagi. Allah bagi. Okey. Siapa tahu nombor 2? Tak tahu. Ya, syafaat. Yang kedua adalah syafaat. Dia minta agar dapat memberi syafaat kepada umat manusia di akhirat nanti. Allah bagi tak? Allah bagi. Dan permintaan ketiga adalah iaitu minta agar disatukan hati umatnya semua. Umat Islam tak bergaduh, dia kata. Maka ini Allah Subhanahu Wa Taala reject. Reject, dia tak terima. Dia tolak doa dia ni. Ini satu-satu doa Rasulullah SAW yang ditolak secara nyata oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau tuan-puan nampak, inilah ujian paling besar bagi umat Islam. Ujian paling besar bagi umat Islam adalah iaitu susah untuk bersatu. Tapi apakah kunci untuk mereka boleh bersatu? Iman. Kalau mereka jaga betul iman sesama mereka, insya-Allah mudah untuk bersatu. Maka iman kepada Allah inilah yang menentukan. Semakin kurang iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, makin susah untuk disatukan. Dan semakin kuat, terutama untuk orang Islam yang tahu. Orang Islam
Semakin kuat imannya pada Allah SWT, insya-Allah paling mudah dia untuk bersatu sama mereka. Dan tuan-puan kasih sekalian, jangan tuan-puan tertipu. Oh, tuan-puan kata mungkin orang kafir mereka itu bersatu padu, Ustaz. Tidak. Mereka pun bergaduh, berpecah belah. Cuma mereka bersatu kalau menghadapi orang Islam. Ini kena tuan-puan ingat. Sama mereka pun mereka bergaduh. Mereka pun berpecah belah. Kamu lihat mereka itu bersatu hati, kata Allah dalam Quran. Padahal mereka pun berpecah belah sama mereka. Tapi ketika perang melawan orang Islam, mereka sama. Mereka bersatu. Maka kita orang Islam tak ada jalan lain tuan-puan melainkan dengan bersatu juga. Baik. Saudara fillah yang kasih sekalian. Jadi Allah kata adanya hak menyatu padukan di antara manusia itu pada Allah Subhanahu wa taala menunjukkan keperkasaan dia. Kenapa? Dan juga adalah kebijaksanaannya. Kebijaksanaannya. Katakan hakim tuan-puan. Jadi ada rahasia kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala dalam penyatuan hati manusia. Kebijaksanaan itu akan terselah nanti tuan-puan. Bahawa yang ini boleh bersatu, ini tak boleh bersatu. Kenapa ya? Mesti ada sebab dia tu. Ada punca dia tu. Ada punca dia. Jadi saudara fillah yang dikasihi sekalian, hargailah nikmat kesatuan hati. Kita dapat bertolak angsuh sama kita, itu adalah satu nikmat yang mahal, Orang kadang-kadang tuan-puan suami isteri pun tak boleh, kan? Tak boleh bersatu. Asyik bergaduh je, kan? Tapi kalau tuan-puan, alhamdulillah Ustaz, kami dah 10 tahun dah kahwin Ustaz, nak bergaduh apa Ustaz? Tak ada benda lah kita nak gaduh, kan? Kalau dua-dua boleh seperti itu, itu hebat tu. Tapi sengaja ada cari pasal untuk buat seronok, kan? Buat seronok je, merajuk 2-3 hari, lepas tu nak ajak keluar. So tuan-puan dan puan sekalian, nampaknya kadang-kadang gaduh tu pun manis juga, kan? Dapat bersama balik, alhamdulillah. Baik, tuan-puan dan puan sekalian, maka di ayat 64 Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita pergantungan kita pada dua golongannya yang boleh kita harap. Dua golongan, dua perkara ni yang boleh kita harap dalam hidup kita, tuan-tuan. Lain daripada tu tak boleh harap. Apa dia tu? Satu Allah. Maka diingatkan pada Nabi Muhammad SAW, ya ayuhan nabi. An-Nabi di sini adalah Nabi Muhammad. Allah Subhanahu wa taala tak pernah bercakap dengan Nabi Muhammad direct dengan menyebut namanya. Maka dia selalu menyebut ya ayuhan nabi. Ar-Rasul. Kadang-kadang wahai Rasul. Dia gunakan iaitu title Nabi dan Rasul itu. Sehingga tuan-puan, isteri-isteri Nabi pun tak pernah panggil abang tau. Tak pernah panggil apa? Nama. Apalagi nama, kan? Dia panggil tu ya Rasulullah. Tetap dia panggil ya Rasulullah, wahai utusan Allah. Penghormatannya kepada Nabi Muhammad SAW. Maka kata sebagian pakar keluarga, tuan-puan, kata kepada suami panggillah sesuatu yang membuat dia bangga. Apa itu? Panggillah sesuatu yang dia paling suka kalau dipanggil. Tapi setengah orang suka juga manggil dengan perkara yang paling menyakitkan hati dia, kan? Cari pasal, kan? Tapi nak bahagia, maka panggillah dengan sesuatu yang dia paling suka dan Allah Subhanahu wa taala pun suka, iaitu dipanggil dengan an-nabi. Ya ayuhan nabi, hasbukallah. Cukuplah Allah bagimu. Wa manittaba'aka minal mu'minin. Dan orang-orang beriman yang mengikutimu. Maknanya pergantungan Rasulullah SAW ada kepada Allah dan ada pada orang-orang yang beriman. Dua inilah yang boleh kamu harapkan dalam hidup kamu. Harapkan daripada orang yang beriman.
Ustaz, kita zaman sekarang ni macam mana Ustaz nak cari orang beriman betul-betul, kan? Tuan-tuan perempuan ni kat saya sekalian, nak cari orang beriman tuan-puan dalam majlis ilmu ni lah. Saya nak kata pada tuan-puan, untuk zaman sekarang ni nak cari orang beriman dekat pasar memang tak jumpa lah. Susah nak jumpa, kan? Tuan-puan ni kata bukan tempat dia. Apa lagi kat night club, tu takkan jumpa. So this majlis-majlis sekarang ni, oh dia perempuan aja. Itulah tu. Ya. Laki-laki dia dah pandai dah, belagak pandai kot. Ya, begini. Apa dia? Kalau orang lelaki tu dia tak, kita apa buat our time macam ni lah, dengar syarahan kan. Ya. Habis orang lelaki buat apa kalau dah pencin tu? Laki-laki ni dia tabiat dia lain tau. Tabiat lelaki ni lain, dan dia berbeza dengan perempuan, dan tuan-puan kasih sekalian, kalau lepas pencen, ada ramai lelaki juga yang saya jumpa, kerana saya datang majlis ilmu tuan-puan, ramai juga lelaki yang semangat mereka lagi dahsyat daripada perempuan. Komitmen mereka lagi ada perempuan. Tapi memang jumlah mereka tak ramai, dibandingkan dengan perempuan. Jadi, dan menariknya mereka yang sedikit ni tuan-puan, berpengaruh. Dia hebat. Kesannya dahsyat, So, oleh itu kita anggap bahawasanya saya suka untuk berbaik sangka je tuan-puan. Berbaik sangka kepada lelaki ni. Lelaki ni tuan-puan, mungkin dia mengatakan, aku kan dah ada dah kuliah subuh, dia kata. Aku dah ada lah kuliah maghrib, dia kata. Maka saya rasa cukuplah. Mungkin lepas itu saya berkhidmat untuk keluarga, kan, ataupun untuk anak cucu, ataupun cari barang untuk keluarga, ataupun cari kawan-kawan, jumpa kawan-kawan. Jadi kadang-kadang ingat ibadah kita tuan-puan, bukan hanya setakat dengan satu bentuk, kita ibadah mempunyai pelbagai bentuk. Dan berjumpa orang boleh jadi ibadah untuk niat dia pada itu, untuk niat dia silaturahim, kan. Jadi saya positif seperti itu. Dan ramai lelaki saya nampak seperti itulah, dia suka jumpa orang, menyembang, kan. Tak ada masalah, kan. Wallahu alam, tapi seeloknya memanglah kalau boleh dia menyibukkan dengan majlis ilmu, kan. Mengaji ke, kan. Wallahu alam. Mudah-mudahan kita dapat memperbaiki diri kita, keluarga kita dan orang-orang di sekeliling, insya-Allah. Rasanya kita cukupkan di sini, Nanti kita insya-Allah sambung lagi daripada ayat 65 nanti, insya-Allah. Baik, yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, salah silap daripada diri saya sendiri, pada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Tutup dengan tasbih kafarah dan surat Al-Asri. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.